Malaysia dan Habsyah menyatakan persetujuan untuk meningkatkan kerjasama dalam beberapa bidang utama. Perdana Menteri Habsyah Dr. Abiy Ahmed Ali berkata, pemain industri di Malaysia juga digalang untuk melihat peluang janaan ekonomi di negara benua Afrika itu. We have also agreed to deepen our collaboration across several key areas, agriculture, industry, mining, trade and investment. There are plenty of opportunities from both sides. The discussion was very fruitful so as to enhance our cooperation in all sectors. And I take this opportunity to encourage Malaysian businesses to seize the opportunity. Habsyah turut menyuarakan hasrat untuk mempelajari amalan sistem persekutuan, demokrasi serta pembinaan infrastruktur di Malaysia. Terdahulu, Dr. Abi dan Datuk Seri Anwar Ibrahim mengadakan mesyuarat 45 minit bagi bertukar pandangan mengenai isu serantau yang mempunyai kepentingan bersama.